Oh, assalamu alaikum everybody. Aku macam tapi tak jadi. Jadi macam aku tengah macam nak jatuh lah. So okay, welcome back everyone to Detention. Kita nak what the fuck? What the fuck is going on? Did you... This is the game. Aku baru je balik ke tempat kawasan dia biasa. A lot of shit that's just happened. What the fuck is going on? Okay. Lagi tu play balik. Okay, so sekarang kita ada dua clue. Pintu kat luar ni kunci. Kita dah ada sedikit clue apa dia cakap. Clue kita adalah dengan mata yang keluar ni. Patut pintu cakap jumpa dengan orang yang betul pada masa yang betul. Meet the right person at the right time. So time aku bayangkan daripada jam lah. Kita bayangkan macam jam. But the question is, mana kawasan yang ada jam? Mana kawasan yang ada kena dengan masa? Tu yang aku nak tahu. Dan adakah tu ada kena-mengena dengan pintu yang banyak kita jumpa? Ataupun adakah tu adalah yang di masa yang daripada dial ni? Tu pun tak tahu. Okay, dia dah terbalik. Dia dah terbalik. Dia dah pecah. Dengan cara game ni jalan, setiap kali ada benda jadi, everything dah bertukar. So kita tengok adakah benda ni bertukar kat sini juga. Wait. Bukan ke? No? Oh yes. Letakkan supaya paddle jadi merah. Paddle tu glow. Kalau kita matikan, mesti kita boleh nampak. Door step. Nice. So orang tu jalan, dia pergi ke pintu tengah. Patut pergi. Oh, that's a nice clue. Man, that is a nice way to do it. So ada pintu combination yang kita kena ikut. And this is the way to do it. Oh, pintu lain. Oh no, pintu sama. Oh, this is scary. I don't like needles. I fucking hate needles. I hate doctors. I hate needles. I hate surgery. I hate everything related to needles. Ad for private investigation. Husband cheating? Come home late? We specialize in tracking people. Looks like an ad for... So isteri. Mak dia suspicious dengan ayah dia yang tak selalu datang. Wah. Oh, where am I? Boleh aku keluar balik? Aku nak pergi ke bilik lain dulu. Sebelum kita eksplorkan satu tempat, kita eksplorkan yang ni dulu. Adakah ni kawasan rumah kita? Otak aku main fuck sikit. What the fuck is going on? Back then, lying in bed, I could hear mom and dad chatting through the walls. They had such a bond back then. I don't know when their idle chatter turned into defense silence. Later, dad only come home when he got rotten and drunk. Mom always huddled in the corner trying to hide her tears. That's a door. Is that the door? Oh. Jump. Okay. Tiga setengah. Okay. Yang ni.
7:30. The clocks. Aku dah letak. Salah ke? Kenapa betul-betul spesifik gila babi? Okay, 3 o'clock more of them turn. I'm running, but it looks like I can turn the hands. Dude, I already did. Okay, ke ni terbalik. Let's try doing something like this. Ni kita buat macam ni. Oh, kau cuba terbalikkan. Ada cara aku. Tak ada cara untuk aku matikan. Ada cara aku pergi balik tak? Takut kan muka dia kata balik kan. Okay, biar aku ingatkan balik. Pasal muka ni terbalik, muka yang sebelah kanan ni terbalik, yang kiri ni sengit. So kalau aku nak betulkan dia ke tengah, aku nak imagine jap. Okay, so macam ni. Oh betul. Pasal gambar tu, muka ayah dia dengan muka mak dia sengit dan terbalik. So waktu ditunjuk tu betul, just kita kena orientkan balik ke tempat yang betul. So yes, this is correct. Huh, aku macam aku salah tengok ke? Ke aku tak reti tengok jam di manual dia sekarang. This is not mum's. Pasal mum's tak pakai dua bra. So betul lah ayah dia cheat kat mak dia. One day dad come home in breathed and tripped at the front door. I couldn't stand seeing him on the ground all the time, so I went over to give him a hand. Besides stretching a stench of smoke, there was another smell, a faint smell of powdered makeup. That is not loyal, Dad. That is disgraceful. Okay. Now, satu puzzle dah settle. Kita pergi ke stage seterusnya. Okay, kita dah kembali ke sekolah. Aku rasa lah. Aku rasa pasal aku pun tak pasti. The teacher's desk. Audit papers are plenty of assigned papers. Okay. Ada mata, dua tanya. Tak ada apa-apa yang aku nak tengok ke? Kursi? Tak ada. Okay, tak ada. So, what change? Ni semua dah settle. Tapi aku tak faham apa yang ada dalam principal teacher's office tadi tu. Oh, is that it? Is that it for this part? Takkan dia just tergantung tempat ni macam tu je? Okay, check dari sekali, hati-hati, tengok betul-betul ada tak barang yang nak kena check. Usually dalam almari ni ada, tapi ni tak ada. Okay, so kita kembali ke tempat asal. Ya, aku pelik kenapa dia jalan slow kat sini. Dalam clue dia cakap, meet the right person at the right time. Masa dah betul lah. I need to find a person now. But who? Who is that right person? I still don't like these syringes. Aku still tak suka jarum-jarum needle-needle banyak-banyak ni. Okay.
Can we go back to the time before? And jumpa ayah kita? Pasal masa, masa dah betul. Kita dah betul ke masa? Yes. Masa dah betul. Let's go. What the hell? Apa dia ni? Okay, I'm working slowly. Auto, auto, auto. Ni bukannya macam Nirvana ke? Nirvana ni masa tempat yang... What? What? Okay, okay. Abaikan apa jadi. I receive your paper plane. Paper plane? Detention logo icon untuk start detention adalah paper plane yang berdarah kat ujung dia. Okay, I receive your paper plane. Paper plane. It was... I was truly worried you were still having trouble at home. But it looks like my concern was slightly unfounded. Like the white... You are innocent, vain and candid in nature. Okay, okay, okay. Peers aside on pond in white snow, admiring your reflection. Being different from the others can be a tough way to live. Okay. Kau pun tak kasi budak duduk. Selalu situ lah. Kalau kat sekolah, kalau cikgu nak cakap something, kita kena berdiri macam dengar cikgu bimbil. Cikgu tak ada macam, eh, jumpa duduk tak? Dia macam, biar aku cakap, kau dengar, jangan duduk. Aku tak faham kenapa. But I think I can understand that feeling. You said you want to learn more about time abroad. My time abroad. All I can say right now is that my past is rather complicated. So is this the teacher ataupun ayah dia? Unfortunately, many troubled things have happened on this land in the last decade. Believe it or not, our society wasn't always like this, oppressive and cold. Okay. Perhaps we should take a stroll down. Kopi dengan Milo, best combination. On the weekend, you know. There are things our censored that books didn't mention, but we definitely worth knowledging. Knowing. Okay. So ni macam counselor lah rasanya. Oh, the paper plane. Kita punya. Okay, tak ada jalan. Kursi ni macam sebenarnya dinding. So kita ada masalah di counselor kita, kena cakap dengan dia selalu. So oh, a paper. Radio station. Okay, radio station. New radio station channel 103.0. Dengarlah lagu yang terbaru daripada 103.0. Radio terbaru anda. Radio. Dia tak payah tulis aku. Okay. Sikit-sikit lagu ni macam lagu opening opening untuk SpongeBob. Cuba dengar. Aku dengar macam lagu SpongeBob punya opening. Kecuali bahasa itulah. Let's go. Ooh, what is this? Okay, there's a light. Okay. Oh, what the fuck? Kenapa aku pakai top hat? My lady. Okay, so this one is. Okay, buka. No, matikan. Oh, terbalik pula. Okay. What about this one? Matikan. No shadow at all. Okay, what about this one? No shadow. What about this one? No shadow.
What does that mean? No shadow. Turn on the door. There's a quote on the door. Follow the shadow in the dark, then you will be closer to the truth. Okay. Kalau ikutkan shadow yang terakhir adalah yang ni lah. Is there a door here? Or should I turn off all the lights before aku masuk? Is there a way to turn off this light ke? There's no way to turn off the lights. Okay. Aku masuk. Dia cakap follow the shadow to find the truth. So kita pergi sini. Ada pintu tak kat sini? Pasal nak ikutkan yang sebelah kiri ke kanan. Yang kanan ni dia akan pergi ke kiri. See, dia akan pergi ke kiri. So is there somewhere to... Oh, aku kena turn onkan lampu yang tak ada shadow. Let's try that. Pasal yang ni pun tak ada shadow juga. It's more like reflection. Tak ada reflection. Okay. So ni pun tak ada juga. Maybe it's turn on this one. Okay, so let me try to do it. Follow the shadow in the dark, then you will be closer to the truth. Okay. Shadow in the dark. I don't understand. aku tengah berfikir macam tu, aku tak faham maksud dia. Kalau nak ikutkan cakap dia, adalah shadow kat belakang ni ke, ataupun shadow buah kaki aku ke, ataupun reflection daripada cermin ni. Give me like 30 seconds untuk fikirkan, nanti aku akan editkan kalau aku dapat jawapan. AKA tengok walk. Okay, sorry eh. Aku jujur cakap, aku tengok walkthrough. Serius, aku dah 15 minit cuba tadi, aku tak faham. Sampaikan orang yang dalam walkthrough tu pun tak faham apa nak kena buat. Sampaikan orang tu macam stumble. Kalau contoh dia kawasan yang kita cakap terbalik ni, kita matikan. Okay, kita hidupkan balik lampu. Kawasan ni kita terus keluarkan shadow kita tadi. Shadow yang kepala top hat ni. So what that means is kita kena ikut kalau yang terbalik kita kena. Kalau contoh ni dia opposite direction, lampu sebelah tu bawa kita hidup. Kita kena terbalikkan jugalah. Okay, so ni jalan balik. Oh, dia terbalik. So ni kena onkan lampu. Okay. Hey, tak edit. Wait, what? Aku salah buat ke? Oh, no. Yang ni kena hidupkan lampu. Lepas tu ni kena terbalik kan. Dia kena padam, hidupkan balik. Okay, baru kita betul. Woo, that was tough. That was actually tough. Aku tak faham langsung maksudnya tu. Aku dah berhenti dah walkthrough. Aku dah tak tahu apa jadi selepas ni. Father's study is always neat and tidy. He always give off an air of seriousness when a little bit of his with a little bit of his humor. Okay, so the bilik ayah dia besar juga rumah ni. So, dapur, baju. Let's see, baju. Duit shilling, boleh beli gula-gula. Ni zaman dulu, so gula-gula masih boleh beli dengan duit shilling. Sekarang ni RM1 aku rasa kena beli gula-gula je. Tak ada ke 50 sen. And where is this now? A theatre ticket counter. Okay. Kunci. Oh, do we have to give a coin there? Doesn't do anything. What about paper plane? Doesn't do anything. There must be something I have to do here. Ada tiket tak dalam baju orang ni? Aku pause sikit. Aku kena pergi toilet ni.
Okay. I don't know what to do. Seriously. So mesti itu teket wayang kan. So mesti kita ada kena cari teket. Tapi kat mana? Baju ni? Albani? aku klik di everything. Aku klik everything kan dia. So mana tempat yang ada kita punya babi tu? Ah, ni. Bolehkah kita masukkan duit shilling? Pasal duit shilling kan? Oh, put in the piggy bag. Hey, sikit-sikit lama-lama jadi bukit. So kalau contoh dia kita dah masukkan, bolehkah kita dapatkan balik kad duit shilling kita? Kalau kena pecah kan? Yes, yes. Movie ticket. Nice. Okay, okay. This is good, this is good. Oh, I love this. Kita pergi stesen 103. Kita pergi ke stesen 103. Baru kita kasihkan kita kasihkan tiket ni kat panggung wayang tu. Atau punggung wayang. Oh god, that sounds so bad. Aku menyesal cakap. Aku tak sepatutnya cakap ayat tu. What the fuck? What the fuck? Looks so kenapa cantik gila. Ada otak jadi ABC. Dan ikan nak makan otak-otak tu. Ada ayam hidup tengah gantung kat atas. Kepala babi. Fish ball tapi kepala biji mata. Ada sate. Ada something here. The post office. And dia ni adalah ticket area. Ticket counter. Kita kasih ticket kat dia. Good day and welcome. We hope you enjoy your movie. Thank you. What the hell is that? Nampak cantik pula tu. Okay. Are we literally going to watch a movie? Oh. Dia bukan cikgu dia ke? Dia bukan cikgu dia ke? Boleh kita klik? Oh, dah tak boleh. Okay. Oh, what the hell? Ha? Dia jatuh cinta dengan cikgu dia? Ha? Yuris? Ha? Tadi hilang ke? Aku tak perasan tadi hilang ke tak? Oh, yang ni cikgu dia yang kasih. Yang dia cakap important sangat tu, itu sebenarnya daripada cikgu dia. Aku tak perasan sebenarnya daripada awal benda tu tak ada kat aku. Sampai sekarang. Okay. So now what? Oh, oh. Is that the investigator yang datang rumah yang dihire oleh mak aku untuk tengok ayah aku curang ke tak? A note on the floor. A search warrant. Okay, tu polis. Okay, betul. A search warrant issued by the district court with a list of public officials involved in a bribery scheme. Oh, okay. Ini benda lain ni. When I went home that day, father has already been taken away. I asked my mom what happened. She quietly replied, "Dad got this hand, Dad got his hand dirty, but he'll leave." Hearing this, I felt she was smiling underneath. Well then, jangan ambil rasuah. Pesanan anda daripada Lina Rupi. Ooh, what's this? Assignment book, kerja sekolah. Ooh, let's see. A reasonable excuse to enter counseling office. Dia nak cuba cikgu tu.
Dia nak jumpa cikgu tu. Okay, should I go back to the present? Let's go back to the present. This is not the present. No. Counseling office. Koridor yang ada banyak pintu. Dah unlock kan. So kita tak payah lalu pintu tu dah. So kita pergi hujung sekali. Teacher's office, counseling office, aku pun tak tahulah. Kita pergi sini dulu. Apa kata kita sambung kat episode yang datang? Is that a good plan? Yes, I think it's a good plan. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. aku takut kalau aku jalan nanti apa tu ada something else. So kita akan sambung episode datang ya. Bye.